بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Teman-teman yang dirahmati Allah, saya nak kongsi dengan sahabat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antara doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda rukuk. Dan hadis ini hadis sahih, rawahu al-Imam An-Nisa'i min tariq Shu'aib ibn Abi Hamzah. Shu'aib ibn Abi Hamzah dia ni adalah anak guru kepada Imam Malik rahimahullah. In hadithi Shu'aib ibn Abi Hamzah an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir ibn Abdullah. Hadith Jabir, Jabir ibn Abdullah kata kana rasul an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza raka'a yaqul. Okey sahabat, cuba dengan betul-betul cuba tumpu pada doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah rukuk. Dan doa ini kita boleh amalkan apabila kita solat bersendirian. Seperti kita mendirikan solat tahajud, kita boleh baca doa ini ketika solat tahajud kerana doa dia agak panjang sikit. Biasa kita kalau rukuk kita akan doa, abang Midan, apa kita baca doa bila rukuk? Subhan rabbiyal azim. Betul. Subhan rabbiyal azim. Baik, ada doa sekarang ni? Doa sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita sembahyang sendiri nak panjangkan rukuk, ada doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jom kita dengar. Dengar ni Abilo. Sesabil dengar. Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu وعليك توكلت. Subhanallah. Sekali lagi, ikut saya teman-teman yang nak belajar doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika rukuk. Allahumma laka raka'tu. Allahumma laka raka'tu. Wa bika amantu. Wa laka aslamtu. Wa 'alayka tawakkaltu. Anta rabbi. Anta rabbi. Khasha'a سمعي وبصري. يا سلام. خشع سمعي وبصري ودمي ولحمي وعظمي وعصبي لله رب العالمين. Boleh ikut tak? Sekali lagi. Allahumma لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت وعليك توكلت أنت ربي خشع سمعي وبصري ودمي ولحمي وعظمي وعصبي لله رب العالمين. Sekali lagi. Kita ulang balik. اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت وعليك توكلت أنت ربي خشع سمعي وبصري ودمي ولحمي وعظمي وعصبي لله رب العالمين. Kita ulang balik insya-Allah dengan makna dia. Teman-teman, saya ulang balik Allahumma laka raka'tu. Maksudnya ya Allah, kepada engkau aku rukuk. Allahumma laka raka'tu. Wa bika amantu. Dengan engkau ya Allah aku beriman. Wa laka aslamtu. Kepada engkau ya Allah aku menyerahkan diri. وَعَلَيْكَ تَوَكَّلْتُ. Dan atas engkau ya Allah aku bertawakal. Masya Allah, kuat hujan. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma ala fi dhirabi wal akami wa manabiti syajar. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Taib, ulang balik sekali lagi. اللهم لك ركعت
Ya Allah, kepada Engkau aku rukuk. Wa bika amantu, dengan Engkau ya Allah aku beriman. Wa laka aslamtu, kepada Engkau ya Allah aku menyerah diri. Wa alayka tawakkaltu. Masya-Allah, Sami bin Ahmad ada diulang. Masya-Allah, naam naam naam. Sahabat, sebarkan doa ini. Ini doa sahih. Hadis Imam An-Nisa'i. Hadis sahih. Inilah doa yang kita kena amalkan insya-Allah. Ketika kita dirikan solat tahajud qiyamul lail, kita nak rukuk lama, boleh amalkan insya-Allah. Sekali lagi. Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu, atas Engkau ya Allah aku bertawakal. Naam. Wa alayka tawakkaltu, anta rabbi, Engkau Tuhanku. Khasha'a sam'i wa basari, khasha'a sam'i wa basari, khasha'a sam'i wa basari, dengar aku dan kelihatan aku telah khusyuk kepada Allah. Khasha'a sam'i wa basari wa dami wa lahmi, dan juga darah aku, daging aku khusyuk kepada Allah. Wa dami wa lahmi wa 'azmi wa 'asabi, tulang aku, urat-urat aku khusyuk kepada Allah. Lillahi rabbil alamin, kepada Allah Tuhan sekalian alam. Allahu akbar. Alhamdulillah. Inilah doa yang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baca ketika baginda rukuk, ketika solat. Insya-Allah sepatutnya teman-teman, bila kita solat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza raka'a. Dengar sahabat, banyak saya tengok orang solat, rukuk dia tak sempurna. Rukuk tak sempurna. Kalau kita nak rukuk, rukuk seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana kalau kita nak solat kita diterima oleh Allah, mesti melakukan solat seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam buat. Dan seperti hadis Jabir radhiyallahu anhu وحديث أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ركع لم يرفع رأسه ولم يقنع. رسول الله صلى الله عليه وسلم بلا ركوع dia akan straight, belakang Rasulullah straight, dan kepala Rasulullah tidak akan diangkat ke atas ataupun tunduk ke bawah. Kepala Rasulullah صلى الله عليه وسلم satu baris dengan belakang dia. Sebab tu Rasulullah صلى الله عليه وسلم akan tegakkan rukuk baginda alaihi salatu wassalam. Jadi sekali lagi saya ulang doa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka. Ya Bil. Ya, ya. Oh, sejuk. Okey, baba tutup dah. Ulul. Abil, jom ikut baba doa tu, jom. Jom ikut. Allahumma laka raka'atu, laka raka'atu. Allahumma laka raka'atu, Allahumma laka raka'atu, wa bika amantu, wa laka aslamtu, wa alayka tawakkaltu, khasha'a sam'i wa basari wa dami wa lahmi wa 'azmi wa 'asabi lillahi rabbil alamin. La, tak ada tambahan. Jangan tokok tambah safu. Abilo, kita kalau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau doa Rasulullah, jangan kita pandai-pandai tambah ataupun tokok tambah. Kita ikut seperti mana hadis sahih yang disampaikan kepada kita oleh para ulama hadis rahimahumullahu jami'ah. Sahabat, insyaAllah inilah doa yang saya akan ulang lagi sekali supaya teman-teman boleh hafal insyaAllah dan boleh praktis doa ini ketika rukuk. Ni doa rukuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma laka raka'tu
وبك آمنت ولك أسلمت وعليك توكلت خشع سمعي وبصري ودمي ولحمي وخشع عظمي وعصبي لله رب العالمين. إني له دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan sahabat, teman-teman yang dirahmati Allah, cubalah sentiasa mencari hadis yang sahih. Cubalah kaji. Jangan terima bulat-bulat. Cubalah tengok hadis yang sahih. Kerana Imam Syafi'i rahimahullah qal, "Idza sahha al-hadis fa huwa madhhabi." Kata Imam Syafi'i rahimahullah, apabila hadis itu hadis sahih, maka itulah mazhab aku. Sekiranya ada sebarang amalan yang kita mewarisi daripada atuk moyang dan amalan ini menentang ataupun bertentangan dengan cara salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sahih, maka ikutlah hadis yang sahih. Seperti mana orang kadang-kala dipegang sangat dengan kononnya, ada orang pegang sangat kononnya tak boleh. Tak boleh rambut kita cecah tempat sujud. Ini satu amalan salah. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang kita selak rambut bila sujud. Biarkan rambut, tidak membatalkan salat. Pendapat yang mendakwa kononnya bila rambut mencecah lantai ketika sujud, salat kita batal. Ini pendapat yang tidak betul. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih rawahu al-Bukhari wal Imam at-Tirmizi wal Nisa'i, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintah oleh Allah supaya sujud atas 7 anggota. "Wa nuhitu an akfita sya'ran aw thawba." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku dilarang, aku dihalang untuk selak ataupun apa safu? An akfita sya'ran? Akfit." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku dilarang daripada selak ataupun mengalihkan rambut ataupun kain." Bermaksud kalau kita sujud atas rambut kita, tidak membatalkan solat. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang kita selak rambut ataupun elakkan rambut. Bahkan kita sekarang ni, kita pula boleh kata solat itu, kita boleh mendakwa solat kita batal sekiranya rambut mencecah tempat sujud. Itulah masalahnya, pendapat mari mana? Pendapat tu mari mana? Mungkin ulama dulu terlepas pandang sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Imam Syafi'i rahimahullah qal, "Ma min ahadin illa wa ta'zibu anhu sunnatun min sunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mana-mana orang mesti akan terlepas pandang sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah teman-teman yang dirahmati Allah, kita carilah hadis-hadis dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menepati hadis yang sahih, yang akan insya-Allah membuka minda kita mengenai solat sebenar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-hikmatu dallatul mu'min. Al-hikmatu dallatul mu'min. Kebijaksanaan adalah tempat yang orang mukmin kena cari. Di manakah kebenaran kita cari? Jangan ta'assub buta tuli. Jangan teman-teman yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dalam hadis An-Nisa'i, hadis sahih, rawahu al-Imam Muslim. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu melihat seorang nama dia Abdullah bin Harith. Abdullah bin Harith radhiyallahu anhu telah ikat rambut dia ketika solat. Faja'a Abdullah bin Abbas fahalla lahu 'uqdata sha'rihi. Abdullah bin Abbas meleraikan simpul yang Abdullah bin Harith duk ikat kat rambut dia. Dan bila habis solat, Abdullah bin Harith agak marah kepada Abdullah bin Abbas, kata, "Kenapa awak leraikan rambut saya? Kenapa awak buka rambut saya yang aku dah ikat?" Lalu Abdullah bin Abbas kata, "Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang kita ikat rambut ketika solat." Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Man salla wa huwa عاقص لشعره فكأنما يصلي وهو مكتوف." Barang siapa yang sembahyang dalam keadaan dia ikat rambut dia
seperti mana orang yang solat dalam keadaan diikat. Wallahu alam. Jadi insyaAllah ta'ala kita sentiasa mempraktis sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mencari hadis-hadis sahih bagaimana cara Rasulullah salat dan para sahabat insyaAllah. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.